Okey, untuk hari ini kita bersama kedua-dua pejabat kita di Sarawak untuk mengunjungi salah seorang tokoh yang terlibat secara langsung dalam bidang kesenian, terutama bangsawan, teater bangsawan, dan kita datang dengan hasrat untuk memberi sumbangan kepada keluarga dia atas sumbangan yang telah beliau berikan kepada aktiviti tempatan. Jadi tujuan kita, selain kita datang ziarahi, kita juga untuk ambil maklum keadaan semasa keluarga, dan juga kita melihat dari segi apa juga perkara-perkara lain yang boleh kita sumbangkan kepada keluarga agar kebajikan mereka ni kita ambil maklum lah untuk masa akan datang. Isteri saya merupakan salah seorang daripada aktivis drama, teater, filem dan lakonan di Sarawak lah. Saya mengucapkan terima kasih kepada FINAS kerana masih mengingati almarhum seniah Haji Zainuddin, sumbangan apa yang diberikan oleh FINAS untuk keluarga kami lah. Saya terima kasih kepada pihak FINAS kerana memberi peluang kepada saya serta menyampaikan sumbangan untuk saya atas jasa sidak itu dengan mengenang jasa orang bangsawan, orang lama. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada FINAS yang telah sudi menemui ramah saya, dan kalau ada salah silap harap dimaafkan.